Berdepan kesukaran untuk bernafas, anak sulung kepada pelawak Mamak Putih iaitu Iris Nur Adawiyah terpaksa menjalani pembedahan kecil bagi membetulkan saluran pernafasan di hidungnya. Mamak berkata Iris yang kini berusia 7 tahun selamat menjalani pembedahan di sebuah hospital swasta di Pulau Pinang pada Selasa. Sejak awal bulan lalu, Iris mengadu tak selesa di bahagian hidung. Bila bawa pergi klinik buat pemeriksaan pun keadaan masih sama. Kebetulan saya melawat mak mentua di sini, jadi saya terus bawa jumpa pakar. Doktor mendapati tulang hidungnya sengit hingga menyebabkan saluran pernafasan dia bermasalah. Keadaan menjadi lebih teruk apabila sesemak kerana hingus tak boleh keluar melalui hidung dan berkumpul di telinga hingga bernanah. Atas cadangan doktor, satu pembedahan laser perlu dilakukan segera bagi membetulkan saluran pernafasan itu. Dia selesai menjalani rawatan itu selama 2 jam setengah. Alhamdulillah, semuanya dipermudahkan. Sekarang ni isteri menjaganya di wad. Kalau tak ada masalah, dia akan dibenarkan pulang ke rumah dalam masa terdekat, katanya.